Selamat petang dan salam sejahtera kepada mereka yang bukan beragama Islam. Muhammad Mat Taib, Bashir, Bashirun, Mas Ufi, teruskan perkongsian. Ni live petang lah malam ini kita ni. Sambung ya. Aduka Bonaka, Mahathir Sibi. Hidup UMNO, pi suruh UMNO cari majoriti sendiri. Tak payah duk menempel. Nak buat apa? Habis mampus ya dengan UMNO. Zuraidi Omar, Anjang PLD. Aku Lamus Mus. Waalaikumsalam. Zulkifli Alias. Waalaikumsalam. Tak ada nak doa terbaik lah. Tak ada nak doa terbaik untuk UMNO habis mampus lah. Amrizan Hashim. Tak ada, kita tak ada nak doa yang terbaik untuk UMNO. Tak ada nak termakan dengan mana-mana ceramah duk main abang kat kita. Suruh demi Melayu, demi Islam, bi mampus. Demi Melayu, Islam, berjatuhkan Tan Sri. Buat apa? Muhammad Asri ni tak ada nak, Waalaikumsalam Muhammad Asri. BRN Azham, Syam Syamila, Zai Saleh. Kita bukan bodoh. Nak buat style apa? Negeri Perak hari tu. Bagi jatuh, lepas tu, oh demi Melayu, Islam, suruh lantik apa Syarani. Lepas tu apa Syarani buat? Syarani hina bersatu. Syarani hina orang bersatu dan sebagainya. Tiap-tiap hari keluar dalam statement akbar, hina orang bersatu. Habis tu nak pergi jadi apa? Barwa dia apa? Tak ada masa. Tak ada masa. Roslan Lan, Fidah Da, Sulaiman Abdul Wahab. Tak ada masa. Pergi mampu eh. Hampa nak pergi nak tubuh kerajaan, hampa pergi cari orang lain. Jadi hari ni kita nak buat live, kita nak pesan kepada kepimpinan kita. Mama Rizwan Majid, waalaikumsalam. RAZQ Ayash. Waalaikumsalam kepada sesiapa yang memberi salam. Dak, kita tak nak tuntut dengan mereka, mereka pergi mampus dengan mereka. Yang pertama, tuan-tuan, kita kena tahu. Yang pertama, Perlembagaan Parti Peribumi Bersatu Malaysia telah pun mendoktrinkan beberapa perkara. Khususnya, yang paling utamanya yang dijadikan sebagai perjuangan pada PRU ke-14. Apa benda? Yang pertamanya adalah untuk melawan salah guna kuasa. Yang keduanya adalah untuk melawan salah guna kuasa dan juga rasuah. Dan yang keduanya adalah untuk menghormati sistem triparti, iaitu doktrin pemisahan kuasa. Hari ini saya nak bagi tahu kepada kepimpinan-kepimpinan Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Tan Sri Muhyiddin bin Muhammad Yassin telah menyatakan dengan jelas dan terang bahawa beliau dijatuhkan semata-mata kerana beliau nak mempertahankan sistem pemisahan kuasa. Dan beliau nak melawan dengan perasuah dan salah guna kuasa. Ini terang dan nyata. Dan telah pun didoktrinkan dalam perlembagaan parti kita. Jadi tuan-tuan, saya nak beritahu di sini satu perkara. Dalam parti UMNO, setiap keputusan mereka mengatakan keputusan akar umbi UMNO. Sebab itu hingga ke hari ini, akar umbi UMNO dan ketua-ketua bahagian UMNO memandang Parti Peribumi Bersatu Malaysia sebelah mata. Mereka menghina dan mengherdik kita. Dan sebab apa? Mereka duk bagi alasan akar umbi mereka banyak. Dan hari ini kita tuntut sekiranya pemerintahan di atas nak buat keputusan mewakili parti, maka dia kena tanya kepada setiap ketua bahagian Parti Peribumi Bersatu daripada Sabah sehinggalah ke Perlis. Maka dikumpulnya suara-suara ahli bersatu ini, sama ada ahli Parti Peribumi Bersatu Malaysia ini menerima ataupun tidak menerima seorang Perdana Menteri ataupun bekerjasama dengan Parti UMNO. Kena tanya. Sebab kita parti, kita bukan syarikat. Kami di bawah ni bukan kerja untuk hampa. Tak kerja untuk hampa. Hampa bukan CEO syarikat. Hampa adalah kepimpinan yang dipilih oleh akar umbi di dalam pemilihan dan duduk di atas sana. Dan kalau kata syarikat, boleh. Dan di bawah ni barwa. Barwa tolong buat kerja untuk bos. Boleh. Sebab dia syarikat, dia dibayar gaji. Dan dia dibayar
gaji dan sebagainya. Dia ada majikan. Tapi kita bukan syarikat. Kita adalah parti politik. Parti politik melibatkan perjuangan dan prinsip ahli-ahli yang berjuang bersama dengan parti. So, setiap keputusan yang nak diambil oleh parti itu, mesti dan wajiblah dia berpandukan kepada suara akar umbi. Kena tanya akar umbi. Kan? Macam contoh tadi saya tanya dengan ketua bahagian bersatu Al-Ustaz. Saya tanya dengan ketua bahagian saya, setuju tak kalau kata kita nak pergi duduk dengan UMNO? Dia kata apa? Dia kata tidak akan sesekali. Kita taat dan setia kepada kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kalau kita ambil keputusan yang macam tu, maka kita akan bunuh parti kita sendiri. Parti kita parti yang kuat, yang lahirnya dua orang Perdana Menteri. Jadi, janganlah kita nak buat keputusan tanpa kita bertanya dengan akar umbi. Kena tanya dengan akar umbi. Dan hari ini akar umbi tolak. Akar umbi tolak sekiranya ada kerjasama nak angkat UMNO naik, akar umbi tolak. Tuan-tuan, apa masalahnya kalau sekiranya bersatu menjadi pembangkang dan berkecuali? Kenapa pejuang boleh jadi berkecuali? Kenapa warisan boleh jadi berkecuali? Kenapa muda boleh jadi berkecuali? Kenapa bersatu tak boleh jadi berkecuali? Tuan-tuan, kita berkecuali. Duduk di belakang. Kita berkecuali jadi pembangkang. Kita bina jentera kita. Kita bina parti kita sekukuh-kukuhnya. Orang di dalam parti kita. Jangan kita hiraukan orang yang main sebagai NGO ke apa ke. Tak payah. Kita perkukuhkan parti kita. Kita perkemaskan parti kita. PRU-15 kita bertarung. Kita tak perlu duk fikir nak pi kat DAP ke, nak pi kat PKR ke, nak pi kat UMNO ke. Tak payah fikir. Kita parti yang kuat. Buat apa kita nak pi duduk, nak pi menempek dengan mereka? Ini adalah suara akar umbi. Akar umbi tak mau. Biarlah. Kalau dikatakan ni ada pula ustaz-ustaz daripada parti PAS. Ada duk hantar mesej kat saya. Dia kata, oh kita ni kena bersabar. Tentang parti PAS. Individu tuan-tuan. Kita kena bersabar. Kita kena berkorban. Kita kena macam-macam lah. Diceramahkan. Jangan ceramah kat saya. Pergi ceramah kat UMNO. Suruh UMNO dengar. Suruh mereka berkorban. Jangan ceramah kat persatu. Hari ini mereka mengorbankan parti kita. Mereka mengorbankan parti kita. Takkan kita nak pergi berkorban untuk mereka. Ini semua kerja bodoh semua. Kita bukan barua. Kita bukan barua nak pergi kerja dengan mereka. Tak mungkin. Kalau kata kita duduk secara secara berkecuali. Kita perkukuhkan jentera kita. Kita bertarung. Hari ini rakyat semua duduk di belakang Tan Sri Muhyiddin Yassin. Rakyat duduk bersama-sama dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Hari ini akar umbi bersatu akan bagi sokongan yang jitu dan padu kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Nak risau apa? Kita tak perlu duduk fikir lah. Nak pergi masuk kerajaan. Nak jawatan dalam kerajaan dan sebagainya. Kita tak payah fikir. Kita nak fikir apa? Kita ada kerajaan negeri dan sebagainya. Tak perlu nak fikir. Lantak pergi kat mereka. Sekiranya ada pihak duk kata, oh dia demi rakyat Malaysia dan sebagainya. Mereka yang berhimpun kat dataran mereka. Mereka yang berhimpun kat dataran mereka. Mereka yang berhimpun kat hospital. Bukan salah kita. Mereka yang minta supaya Tan Sri turun. Bukan salah kita. Kenapa kita nak pergi nak jadi bodoh, nak pergi jadi barua pula, nak pergi menyelamatkan mereka? Tak perlu kita nak selamatkan mereka. Tak perlu. Kalau mereka rasa mereka nak buat demi rakyat, demi apa, suruh mereka pergi duduk dengan DAP. Jangan main cari kita. Saya cakap terus terang tuan-tuan. Kita sebagai akar umbi, saya akan buat memorandum. Saya akan buat memorandum, saya akan hantar kepada setiausaha kerja Parti Peribumi Bersatu. Kita akan hantar, saya akan sign. Berapa ramai orang yang sokong supaya kita tak kerjasama dengan UMNO. Jangan duk buat keputusan membabi buta nak pergi letak Ismail Sabri ke Isyamuddin ke. Jangan kianat kepada Presiden. Jangan kianat kepada Presiden. Mereka penaya Presiden. Presiden tidak ada kesalahan apa pun. Tan Sri Muhyiddin Yassin tak ada kesalahan nak kata kegagalan ke apa ke. Tak ada langsung. Mereka sabotaj, mereka fitnah Presiden semata-mata mereka nak lari pada kes mahkamah. Lepas tu kita nak pergi lantik mereka, nak suruh mereka menyelamatkan pemimpin mereka. Lepas tu mereka pergi dalam pilihan raya, mereka pijak kita. Mereka kata apa? Bila nak runding kursi, mereka bagi kat kita apa? 20 kursi untuk kita bertanding. No way. Jangan sesekali jadi barua kepada UMNO. Kita takkan terima.
Hari ni semua ketua-ketua UMNO bersuara. Mereka pergi tengok. Mereka hina Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Kita nak pergi jadi barua mereka. Nak pergi jadi barua kepada UMNO. Nak pergi duduk dengan barua. Nak pergi duduk dengan orang kata apa. Nak pergi duduk jadi barua mereka. Nak pergi jadi kaldai mereka. Hari ni dalam Facebook ketua-ketua bahagian daripada hina kita. Mereka kata macam-macam kat kita. Nak letak maruah muka kat mana? Nak pergi jadi barua mereka. Mereka tak ada kursi. Tak payah layak mereka. Mereka ada 42 kursi. Mereka nak bina kerajaan. Suruh si babi dengan lahanat ni pergi duduk dengan PKR. Dan kita tak perlu gatai tangan duk fikir tentang majoriti. Kita tak perlu gatai. Kenapa Tun boleh buat? Kenapa warisan boleh buat? Mereka berkecuali. Mereka tak sokong Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Awak bersatu tak boleh. Kita ada stand kita. Kalau mereka nak tubuh kerajaan, mereka mai cari balik kita, Tan Sri Mudi Yassin Perdana Menteri. Baru kita akan jadi parti yang kuat. Kalau kita nak jadi barua UMNO, kita tak payah ada parti. Lebih mudah. Esok bila dekat PRU15, apa mereka akan buat? Ini sejarah tuan-tuan. UMNO telah khianat kepada banyak parti. Telah khianat kepada banyak Melayu Islam. Jangan hari ni kita jadi bodoh. Tiba-tiba orang nak sebut dengan kita pasal Melayu Islam. Melayu Islam kita jadi bodoh. Yang jual tanah Melayu siapa dia? Barua tu juga. Yang gadaikan kerajaan Islam siapa dia? Barua ni juga. Lepas tu kita nak sembang pasal Melayu Islam. Nak termakan dengan ceramah mereka ni duk Melayu Islam. Melayu Islam ni bagi tahu mereka. Kita takkan terima. Kalau buat keputusan membabi buta, buat keputusan macam orang gila, tak perlu ada parti. Tanya ketua bahagian. Kalau 2/3 daripada ketua bahagian bersatu setuju untuk bersama dengan UMNO, buat keputusan. Tak apa, kita tubuh kerajaan. Tapi pastikan bahawa you must collect semua ni. Semua suara ni. Sebab ketua-ketua bahagian Parti Peribumi Bersatu Malaysia bukan tunggu air kayu. Bukan tunggu air kayu, mereka ada orang. Mereka bukan batang pisang. Mereka ada orang. Kena tanya mereka. Ahli-ahli mereka setuju tak setuju nak piduk dengan UMNO. Kalau semua ketua bahagian Parti Peribumi Bersatu Malaysia tak setuju, tak boleh pergi duduk. Sebab kita kena tahu ahli parlimen ni mereka tanding esok jentera mereka siapa dia? Jentera mereka bahagian-bahagian ni. Akar-akar umbi ni yang nak jadi jentera mereka. Bukan UMNO nak pergi sorak suruh mereka ni bertanding dalam pilihan raya. UMNO silap hari bulan takkan bagi pun mereka bertanding. Ni ahli-ahli yang bawah ni lah yang akan pi bawa bendera. Ahli-ahli ni lah yang akan duk pi jaja muka mereka. Ahli-ahli ni lah yang akan pi masuk dalam kampung-kampung habak pasal mereka. Jadi mereka kena tanya. Mereka kena tanya. Kalau ketua bahagian Parti Peribumi Bersatu 2/3 sokong, saya sendiri pun, rakan-rakan yang mana pun, okey tak apa, kita setuju sebab ketua bahagian kita sokong. Kena tanya. Kena tanya pimpinan-pimpinan armada. Kena tanya pimpinan-pimpinan apa nama ni, Parti Peribumi Bersatu. Ya Tuan Khairul lah, bodoh buat 15 ekor ni betul. Kena tanya. Kalau ketua bahagian setuju, barulah, okey, lantik Ismail Sabri Perdana Menteri. Tapi kalau semua seluruh pimpinan bersatu tak setuju, tak boleh buat keputusan. Tak boleh buat keputusan. Kita duduk berkecuali. Kita tak boleh khianat kepada Tan Sri Mudi Yassin. Kita tak boleh khianat kepada parti kita. Kita nak kuatkan parti kita, nak memperkukuhkan parti kita, maka kita kena jaga root kita. Kita kena jaga akar kita. Hari ini akar ini sedang memegang pokok. Yang mana pokok ini adalah Tan Sri Mudi Yassin. Jadi, jangan ada mana-mana pihak yang mengkhianat kepada kepimpinan parti. Kena tanya. Grassroot ni. Mereka setuju tak setuju? Saya cakap terus terang kalau tuan-tuan, ni apa nama ketua bahagian saya, dia bagi jual dia punya nama. Dia abang kat saya tadi. Saya beritahu tuan-tuan terang, kalau start abang dah terus terang, tak sokong. Kalau start abang dah terus terang, tak sokong. Kalau kata ada keputusan nak dibuat untuk pergi bersama dengan UMNO, tak sokong. Biar kita duduk single, alone, dan kita bina kekuatan kita sekuat yang mungkin. Dan kita pergi dalam pilihan raya, kita perang dengan mereka. Kalau kita nak jadi kalah pun, biarlah kita bertempur dalam pilihan raya daripada kita jadi barua kepada mereka. Takkan kita nak jadi barua kepada mereka kerana jawatan yang cuma ada berapa bulan? 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12 bulan saja. 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12 bulan. Hanya sekadar jawatan 12 bulan semata-mata kita nak jadi barua mereka. Tak perlu. Tak lama, 12 bulan tak lama. Kan, 12 bulan sangat singkat. Jadi pandang ke arah benda tu kalau kita nak parti kita bertahan, kalau kita nak parti kita ini relevan, kalau kita nak parti kita dominan, maka kita kena pastikan bahawa kita jangan jadi barua orang. Kalau kita jadi barua orang, sampai bila pun kita tidak akan berkuasa. UMNO dia cerdik. UMNO dia cerdik. Dia hentam kita, dia maki kita, dia kata macam-macam kat kita, dia hina kita, dia ending, dia main sebut apa? Melayu Islam. Sokong mereka jadi Perdana Menteri ni. Abang ada apa? Saya tak pernah mencarut ni, abang ada apa macam ni. Kalau hampa jaga pemimpin Melayu Islam, takkanlah hampa nak jatuhkan Tan Sri. Lepas tu ada pula pihak-pihak duk main, oh sabar. Kena mengucap banyak, sabar, sabar. Nah, hampir bisik kat keliga UMNO tu. Bisik kat kelinga ni, yang apa 15 orang bangsat ni. Bisik kat kelinga mereka. Suruh mereka sabar dan sebagainya. Kalau UMNO nak tubuh kerajaan, suruh mereka pergi cari PKR dan DAP. Ini yang kita minta. Kita tak minta banyak. Kita minta supaya parti kita jaga maruah. Kita minta supaya parti kita ada prinsip dalam perjuangan. Kita minta parti kita mengambil keputusan agar kita menjadi terus dominan dan berkuasa. Kalaulah kita ambil keputusan yang salah langkah, walaupun satu kesalahan yang kita buat, maka kita akan kecundang sampai bila-bila. Tuan-tuan kena ingat apa berlaku kepada Semangat 46. Kena ingat apa berlaku kepada yang berlaku kepada PAS itu sendiri. Kena ingat semua sejarah-sejarah ni. Bagaimana mereka ini boleh dipijak dan ditendang oleh UMNO kerana mereka masuk menjadi barua kepada UMNO. Dan sekarang ni tuan-tuan, UMNO tidak ada kekuatan sebagaimana dulu. UMNO tidak ada kekuatan 90 ataupun 100. Sangkutlah tuan-tuan, minta maaf, sangkut . Okey tuan-tuan. Dan UMNO sekarang bukan macam dahulu. UMNO sekarang mereka ada, UMNO dahulu kan, mereka ada kekuatan. Mereka ada 90, 100 kerusi dan sebagainya. UMNO sekarang tidak ada kerusi. UMNO sekarang ada 42 kerusi saja. Jadi mereka memerlukan kita. Mereka memerlukan kita untuk menubuhkan kerajaan. Sebelum ini mereka maki hamun kita. Mereka kata kat kita macam-macam. Lepas tu hari ini mereka nak tubuh kerajaan. Mereka boleh nak tubuh kerajaan. Mereka tak boleh tubuh kerajaan tuan-tuan. Mereka ada 42 kerusi. Kalau PAS nak sokong mereka, pilah sokong mereka. 18 kerusi ada berapa? 42 campur dengan 8 ada berapa? Kan? 42, 50, 60 kerusi. 60 kerusi boleh tak lagi tubuh kerajaan? Mereka tak boleh lagi tubuh kerajaan. Mereka memerlukan Perikatan Nasional untuk mereka tubuh kerajaan. Dan kita kena ada demand. Kalau kita nak jadi dominan, kita kena pandai demand dengan mereka. Kita jangan jadi barua mereka. Kalau mereka nak tubuh juga kerajaan, nak jadi juga kerajaan, kita kena letak juga Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Sebab apa? Sekarang ni mereka bukan ada kekuatan. Kalau kita bagi sokongan kepada UMNO, UMNO ni dia cerdik. Kalau kita bagi sokongan ke UMNO, esok pilihan raya, kan, 156 kerusi Semenanjung, dia akan bagi kat kita 20 kerusi. Sebab apa? Sebab dia jadi Perdana Menteri. Dia jadi Timbalan Perdana Menteri. Dia menteri semua. Dia takkan bagi kerusi sama banyak dengan kita. Jadi buat apa kita nak jadi barua dia? Dan kita tak perlu nak bergantung harap pun dengan dia. Tak perlu pun kita nak percaya kepada Ismail Sabri. Ismail Sabri dia jagalah dia punya parti dia. Kita kena tahu satu benda. Ini adalah prinsip dalam parti. Mana-mana orang pun kalau dia duduk dalam parti tu, dia akan jaga parti dia. Jangan anggap Ismail Sabri nak jaga bersatu. Ismail Sabri takkan jaga bersatu. Sebab dia orang UMNO. Kepentingan dia adalah UMNO. Dia akan jaga UMNO. Dia takkan jaga bersatu. Jadi kita kena mengharapkan kekuatan dalam kita sendiri. Kena tanya ketua-ketua bahagian dalam bersatu. Kekuatan kita terletak kepada ketua-ketua bahagian kita. Kena tanya ketua-ketua bahagian kita. Saya berani yakin ketua bahagian semua akan tolak kalau kata ada nak menaikkan orang UMNO balik. Semua ketua bahagian akan tolak. Saya yakin. Dan sebab semua ketua bahagian yang masuk ini bukan mereka masuk kerana jawatan. Bukan mereka masuk kerana wang ringgit dan sebagainya. Mereka masuk kerana mereka ada prinsip dalam perjuangan. Mereka tidak akan gadaikan prinsip perjuangan mereka. Dan kalau tak, kenapa ada yang keluar daripada UMNO masuk bersatu? Sebab mereka ada prinsip dalam perjuangan. Mereka tidak mahu bersekongkol dengan perasuah-perasuah dan salah guna kuasa.
And maka di situ, and kena tanya ketua bahagian setuju ke tak? Saya yakin ketua bahagian takkan setuju benda ni semua. And maka, and kita kena demand dengan mereka. And sebab UMNO sekarang ni tai. Dia telah pun kalah dalam pilihan raya. And rakyat telah tolak dia. Sekarang ni dia nak jadi Perdana Menteri supaya dia jadi dominan. Bila dia jadi dominan, dia akan pijak kita. Kalau kita tak mau Parti Peribumi Bersatu Malaysia jadi macam Semangat 46, kalau kita tak mau Parti Peribumi Bersatu Malaysia jadi macam gerakan Hizbul Muslimin dan juga kesatuan apa nama ni Melayu Malaya, kalau kita tak mau Parti Peribumi Bersatu Malaysia jadi dengan macam Barisan Alternatif dulu, lain kali kena pijak dengan UMNO, kita kena pandai main tarik tali dengan dia. Sebab mereka tidak ada kekuatan. Mereka duk sombong, duk sembang macam babi lah ni. Sebab apa? Sebab mereka rasa mereka gah, mereka besar. Tapi pada hakikatnya sebenarnya, UMNO tak ada apa. Dia ada 42 kursi. Tapi kerana kita duk berlembut, duk jadi barwa dia. Sebab tu dia duk rasa dia besar. Padahal mereka ni bukan ada apa pun. Dan Zahid dengan parti yang penuh dengan kes mahkamah. Dan dengan bergelumang dengan kandang-kandang babi kat dalam parti dia. Eh, lepas tu apa? Kita ni bawa dia naik kerajaan. Sepatutnya dia kena bersyukur dengan kita. Sebab dia bawah telapak kaki kita. Tapi dia naik kepala sebab apa? Dia naik kepala sebab kita terlampau berlembut dengan dia. Dia nak apa nama menteri kanan. Kita bagi kepada dia. Dia nak jadi timbalan menteri. Kita bagi kepada dia. Kita melupakan sahabat kita apa? Sebab tu dia naik kepala. Dia nak ELC. Kita bagi kepada dia. Semua kita bagi kepada dia. Awak ingat UMNO ni reti bersyukur kah? Tak payah layan dia. Biar-biar mampus dengan dia. Kita pejuang. Pejuang kita tak takutnya. Biar pergi kat dia. Kalau dia betul-betul nak tubuh kerajaan, suruhlah dia pergi cari. Dia pergi cari orang lain lah. Pergi carilah PKR kah? Pergi carilah DAP. Dan orang UMNO yang dekat sini duk marah-marah kita, nak suruh kita terima mereka. Apa siapa? Pasal kita nak kena jadi baru hamba bodoh? Kan, hamba ingat kami semua ni bodoh kan nak pergi ikut hamba? Kami ni bukan semua bodoh. Jangan duk paksa orang lah. Duk marah, oh jangan hasut lah. Suruh pergi makan ubat lah. Hang lah pergi makan ubat, bodoh. Hang pergi bagi tahu kat pemimpin hang, suruh dia pergi tubuh kerajaan. Suruh lah pergi cari siapa-siapa. Kan, kenapa nak memaksa orang bersatu suruh terima hamba? Hamba pergi mampus lah dengan pemimpin hamba. Kan, pas dengan PPBM terbaik. Ya, betul. Pas dengan PPBM kalau kita pi pilihan raya ke-15, tuan-tuan boleh tengok sendiri tadi. 47,000 orang tengok live Tan Sri Muhyiddin Yassin. Berapa ramai yang ada? Berapa ramai yang ada si barwa-barwa ni? Berapa ramai? Tak ada. Rakyat sedih. Rakyat menangis air mata. Saya tadi tuan-tuan tak larat nak angkat telefon dah. Orang-orang kampung duk teriak ni. Tan Sri letak jawatan. Tan Sri letak jawatan. Kenapa Tan Sri letak jawatan? Tan Sri bagi macam-macam kat rakyat dan sebagainya. Jadi kita ni, kita satu parti yang mana rakyat dah nampak dah Tan Sri ni. Tak perlulah kita kepimpinan kita duk pidil. Tak perlu sign-sign SD apa semua ni. Nak takut apa? Bukan lama. 12 bulan je. 12 bulan je ni. Parti PAH tu berjuang daripada tahun 1951 baru kali pertama jadi kerajaan. Berapa puluh tahun berjuang tak jadi kerajaan. Ada tak mereka ni pernah mengatakan apa-apa? Tak ada kata apa-apa pun. Tak perlu takut 12 bulan je. Tak perlu duk fikir tentang SD ke bapa SD ke nak jadi kerajaan ke jawatan ke menteri. Tak payah fikir. PRU 15 kita full throttle. Kita bertarung di situ. Kalau kita kalah dalam PRU 15 pun sekurang-kurangnya kita ada maruah. Kita ada maruah. Kita kalah kerana kita berjuang. Buat apa kita nak pergi jadi baruah? Kalau kita nak jadi baruah, baik tak payah jadi pejuang. Masuk dalam politik jadi pejuang. Dan kita jadi pejuang ni, kita bangkit berjuang demi agama, bangsa dan tanah air. Kalau kita nak jadi baruah mereka, baik tutup terus Parti Peribumi Bersatu, suruh orang Parti Peribumi pergi register masuk Parti UMNO. Lagi mudah. Nah, jadi kita tak perlu nak sokong mereka. Kita berkecuali. Kita duduk. Biar pergi kat mereka. Pergi mampus kat mereka.
Kalau mereka tak boleh nak tubuh kerajaan, suruhlah mereka pergi cari siapa-siapa yang lain untuk mereka tubuh kerajaan. Tuan-tuan boleh tengok kat sini betapa tak malunya, betapa muka tebalnya orang-orang UMNO duk masuk dalam live saya, duk maki saya, suruh apa? Suruh cakap, suruh orang satu terima UMNO. Tuan-tuan nampak tak? Nampak tak? Kalau kita layan mereka macam ni, mereka jadi barua kita. Lah ni mereka jadi barua. Mereka duduk merayu-rayu supaya orang bersatu and suruh sokong UMNO jadi kerajaan. Itu yang kita kena buat supaya mereka ni jadi barua kita, bawah tapak kaki kita, sebab parti mereka kalah dalam pilihan raya. Bukan mereka menang. Dan mereka duduk kata kita meroyan dan sebagainya. Itu yang kita kena ajak mereka. Kalau kita duduk pergi ajak, mereka duduk pergi angguk je. Tak apalah, jatuh Tan Sri pun tak apalah. And janji bagilah menteri kat kita. Kita bodoh. Lah kali dia akan benam kita. And dia akan benam kita. And dia akan tarik pemimpin kita hak mana ahli-ahli parlimen ni masuk dalam parti dia. Lah kali parti peribumi satu dia tanam dalam tanah. Inilah perangai UMNO. Kena-kenailah sejarah dah mengajak kita. Kena-kenai perangai baru-baru ni macam mana. And tak payah tuan-tuan. And sekiranya ada pimpinan kita yang buat yang tu tuan-tuan, kita ramai-ramai pergi sokong Tun Mahathir. Ini saya cakap secara live ni. Kalau mereka buat macam tu, mereka sokong juga UMNO tubuh kerajaan, kita ramai-ramai pergi sokong Tun. Lagi bagus. Lagi bagus sebab mereka khianat kepada Tan Sri Mudi Yassin. And kalaulah mereka pergi sokong UMNO, tak payah layan. Tak payah layan. Hari ni keluar dalam surat khabar. Semua ketua-ketua bahagian UMNO. And mereka tanya ketua bahagian. Mereka minta keputusan ketua bahagian. Ketua bahagian sokong nak Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Oh, ketua-ketua bahagian UMNO bawalah keluar surat. And bawalah keluar press statement. Kami sokong. Mereka tanya juga ketua bahagian. Yang kita parti kita ni, kenapa kita tak tanya? Tanyalah ketua-ketua bahagian bersatu. Ketua-ketua bahagian bersatu, hampa sokong tak? Ketua-ketua armada hampa sokong tak? Saya berani garanti, ketua-ketua bahagian dengan ketua armada ni tak kebulok pun dengan parti UMNO ni. Cuma yang duduk, yang duduk gila jawatan dengan, yang duduk bagi jawatan menteri, duduk bagi jadi apa setiausaha ni, setiausaha ni. Ini yang duduk kebuloknya. And ketua-ketua bahagian ni tak kebulok pun dengan apa yang UMNO nak tawarkan dan sebagainya. Sebab mereka tahu, last kali, kita kena benam. Kita kena benam ni, kita nak pi PRU-15 ni. And kita nak pi PRU-15 ni, kita kena ingat. Kita nak ni, pas ni berlinang ayak mata ni dekat PWTC, saya duk ada sekali. Saya masa tu dalam UMNO, berlinang ayak mata, teriak demi Melayu Islam, demi Melayu Islam. Melayu Islam telah bersatu, tuan-tuan. Takbir Allahu Akbar. Takbir Allahu Akbar. Takbir Allahu Akbar. Pu berlinang ayak mata ni semua ahli PAS. Lah kali dapat apa kat PAS? PAS dapat apa? PAS dapat apa? UMNO, dia laung Melayu Islam. Dia bukan prinsip Melayu Islam. Dia laung takbir Allahu Akbar. Dalam hati dia, oh, Haji Hadi dah sokong kita lega lah. Haji Hadi dah sokong kita lega. Dia bukannya betul-betul macam kita takbir Allahu Akbar. Dah. Dia takbir kat mulut. Dekat dalam dia, dia pandang kita. Dia pandang bodoh lah. Masuk dalam pangkap kita. Sebab itu, semua PRK, saya nak tanya, ada tak PAS bertanding? Siap orang UMNO update dalam Facebook, PAS angkat bendera ya, jadi baru UMNO. Betul tak betul? Dekat PRK Cameron, teriak ayat mata. Pakcik tak pernah lah duk undi UMNO semua hidup. Pakcik ni sokong PAS je ni. Tapi demi Melayu Islam, terpaksa juga sokong UMNO ni demi Melayu Islam. Sokong dekat Cameron. Lepas tu semenyih. Semenyih dia kata dia nak bagi kat PAS. Dia bagi tak kat PAS? Tak juga. Demi Melayu Islam, kita sokonglah UMNO. Kita penaiklah pemimpin UMNO demi Melayu Islam. And demi Melayu Islam, kita angkat pemimpin UMNO di Semenyih ni sebab ni dulu tempat apa nama ni. PAS pun bagilah dekat UMNO berapa ribu undi. 6,000 undi. Menang dekat Semenyih atas undi PAS ya semata-mata. Lepas tu pirantau. Pirantau UMNO bagi alasan pula apa? Dia kata, oh ini adalah, and ini adalah kursi penyanjang, apa nama penyandang dia adalah Tok Mat Hassan. Jadi baru lagi sekali. Tuan-tuan semua, demi Melayu Islam, kita bagilah undi kepada Tok Mat Hassan. Sebab kursi penyandang tu kursi Tok Mat Hassan. Lah kali pergi Tanjung Pia, dia bagi dah dekat PAS.
tak bagi juga dekat PAS. Sama juga tak bagi dekat PAS. Demi Melayu Islam, kita angkatlah Wikasyong. Wikasyong jadi demi Melayu Islam. Apa nama ni? Wijek Singh. Demi Melayu Islam, kita angkat Wijek Singh. Kita lawan dengan siapa? Lawan dengan Imam. Imam apa nama? Apa nama? Saya lupa dah apa nama dia. Adik dia ada sini. Abang Shafiq Sardini. Demi Melayu Islam, kita bagilah undi dekat Wijek Singh. Jadi baru duk pi pegang bendera kat UMNO, menang. Lagi apa? PPRN Sabah. PPRM Sabah, demi Melayu Islam, bagi 5 kursi kat MCA, PAS jadi baru duk angkat bendera. UMNO kalau dia sebut Melayu Islam, kalau dia sebut takbir tu, janganlah duk percaya. Sebab pembohong semata-mata. Pembohong. PPRN Sabah, tak bagi kursi pun. Nasib baiklah Tan Sri Muhyiddin Yassin ni, adalah juga dia punya prinsip dia. Dia buat apa? Dia bagi juga exco kepada, dia bagi juga kepada PAS jadi dekat Sabah. Kalau ikut UMNO, UMNO bagi dah. Alasan dia kata apa? Oh, sebab PAS berunding dengan PN, dia tak mau bagi kursi kat PAS. Sedangkan PAS dalam muafakat nasional, berlinang ayak mata ni, berlinang. Demi demi Melayu Islam, takbir. Teriak apa segala ni. Dia kata, saya tak bagi kursi kat PAS. Nampak dah di situ. Lepas tu kita nak percaya UMNO ni nak main habang dekat bersatu. Oh, demi Melayu Islam. Ni abang-abang Syafi'i apa nama abang Syafi'i Sardini, Haji Karmain Sardini ya. Haji Karmain Sardini. Tu Imam. Tapi demi Melayu Islam kita tak bagi. Kat Tu Imam kita bagi Wijek Singh. Wijek Singh nak jaga Islam di Tanjung Piai. Nampak dah. Nampak dah tuan-tuan ni semua. Hari ni mereka nak main ceramah kat kita, nak main abang. Takbir. Allahu Akbar tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan jadi bodoh duduk di dataran. Jadi barwa pi duduk di dataran mereka. Dan bersama-sama dengan mereka ni. Lah kali tuan-tuan jadi anjing mereka ya. Jadi barwa duduk dengar perwakilan-perwakilan duk berucap dekat atas stage. Tuan-tuan, demi Melayu, kita kena bersatu. Demi Islam, kita kena bersatu. UMNO adalah parti yang menggabungkan orang Melayu. UMNO adalah parti yang menjaga Islam. Tapi mereka ni jugalah parti yang mengkhianat kepada orang Melayu. Mereka ni jugalah parti yang khianat kepada perjanjian dalam Islam. Hari ni mereka nak cerita suruh kita pi sokong mereka demi Melayu Islam. Demi apa? Takbir. Tak payah. Ini semua ni UMNO punya bangsa punya cerita. Tak payah. Tak payah tuan-tuan yang dia jatuhkan sekarang ini tuan-tuan. Tan Sri Muhyiddin bin Muhammad Yassin yang dia jatuhkan hari ini adalah anak ulama. Yang dia jatuhkan hari ini adalah pemimpin Islam. Yang dia jatuhkan hari ini pemimpin yang lengkap untuk menjadi pemimpin. Boleh jadi imam. Boleh baca doa. Bini pakai tudung. Tak buka tudung. Tak pi selun dan sebagainya. Dia jatuhkan. Lepas tu dia nak mai ceramah kat kita. Dia kata apa? Orang bersatu kena terima dengan UMNO ni sebab apa? Melayu Islam. Takbir atau takbir Tok Wan dia, bebang dia. And depa UMNO tidak pernah meletakkan Melayu Islam di depan. UMNO kalau kita sebut kepada mereka takbir, dalam hati depa depa akan kata apa? UMNO. Dia tak kata Allahu Akbar. Dalam hati dia, dia akan kata apa? UMNO. Sebab apa? Depa keutamaan mereka. Mereka nak jaga parti mereka. Supaya parti mereka jadi dominan. Supaya parti mereka boleh buat apa saja kat dalam negara kita. Kita jangan jadi bodoh. Kita jangan jadi bodoh. Di saat mereka tidak ada kuasa. Kita bagi pada mereka kuasa. Jadi kita akan jadi manusia yang paling bodoh di dunia. Betul orang PAS pun tak puas hati dengan busu UMNO. Panggil Presiden PAS dipau mereka. Lepas tu KP UMNO hentam Tok Guru Hadi depan-depan. Betul. Saya pernah tanya tuan-tuan orang PAS. Tuan-tuan pergi tanya dekat Ashraf Wajidi, Ketua Pemuda, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Hari ini Ketua Pemuda Pergerakan UMNO Malaysia kata apa? Demi Melayu Islam, demi apa nama ni, kita kena berkorban. Orang Melayu kena bersatu. Tuan-tuan pergi tanya kepada dia.
And Ashraf Wajidi tanya kepada dia, dia boleh dah? Dia boleh dah bagi kerusi and mengekalkan kerusi Dr. Nik Zawawi di Pasir Putih? Sebab Ashraf Wajidi pernah kata kat saya, dia kata kerusi Pasir Putih itu adalah tempat dia. Sepatutnya dia yang menang di situ, bukan Dr. Nik Zawawi. Tuan-tuan pitanya, demi Melayu Islam, takbir, Ashraf Wajidi, boleh tak bagi Nik Zawawi kerusi Pasir Putih? Kiamat dia takkan bagi. Di mulut dia, dia akan kata, ha boleh. Tapi di hati dia, dia akan kata apa? Aku akan tetap bertanding di Pasir Putih lawan dengan Dr. Nik Zawawi. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pitanya lah sendiri. Pitanya sendiri, dia boleh tak berkorban? UMNO memang itulah perangai mereka. Jadi kita tuan-tuan, jangan jadi barwa. Pemimpin-pemimpin kita, jangan jadi barwa nak pi duduk dengan mereka, nak bagi mereka jadi kerajaan. Jangan jadi bodoh. And kita jadi berkecuali. Kita pembangkang 12 bulan pun tak apa. Janji kita ada maruah diri. And siapa yang nak berbisi ya? Ada orang minta request untuk berbisi. Tapi tak boleh lama lah tuan-tuan. Baklah pun pukul berapa lah. Siapa yang nak berbisi dia yang minta untuk berbisi ya? UMNO parti terbangsa yang pernah ada. Betul. Ini Tan Sri Muhyiddin pergi ke pejabat Bersatu Petaling Jaya. Kita harap dalam mesyuarat kepimpinan Parti Bersatu Malaysia, ambil keputusan, tolong tanya ketua-ketua bahagian. Tanya akar umbi. Kami ni nak dah UMNO. Tak mau. Biarlah kami jadi pembangkang pun lawan dengan mereka. Okay, tuan-tuan, siapa nak berisi? Tak ada orang nak berisi ya. Alih-alih UMNO tafsuk gila dengan parti sanggup jatuh kerajaan Melayu Islam demi parti. Ya betul, kita boleh buat kat mereka. Kita boleh buat kat mereka benda yang sama. Tapi kita kena ada prinsip dalam perjuangan. Biarlah tuan-tuan. Biar. Biarlah. And mereka nak kata apa? Tuan-tuan, saya nak beritahu pada tuan-tuan. Oh, jangan. Ada orang habang kat kita. Jangan. Satgi PH dengan DAP jadi kerajaan. Tuan-tuan, kalau UMNO sokong PKR dengan DAP jadi kerajaan, kita jadi kingmaker dalam pilihan raya. Kita nak takut apa? Kita nak takut apa? Ada orang kata, oh tak boleh. Satgi PKR dengan DAP naik balik. Tak tengok ke 22 bulan jadi apa? And apa jadi kat Melayu dan sebagainya? Nak takut apa tuan-tuan? Biarlah UMNO pergi dengan PKR DAP. Itu peluang keemasan bagi kita. Sebab rakyat memang dah benci kepada DAP. Rakyat dah memang benci kepada PKR. Kalau UMNO pergi duduk di sana, kita jadi raja. Kita jadi king tuan-tuan dalam pilihan raya. Kita pergi masuk pilihan raya, tak payah kempen apa dah. Orang bagi undi kat kita. Berapa kita nak pergi jadi bodoh? Dia pergi dengar orang UMNO kata apa? Oh, tak boleh lah satgi. Apa PKR DAP jadi kerajaan? Mampu pergi rakyat nampak mereka yang bagi jatuh kerajaan. Mereka yang bagi kerajaan kepada PKR dan DAP. Janganlah kita jadi bodoh macam Langkah Perak. Langkah Perak, kita duk pergi dengar. Duk pergi dengar kata, oh tak mau bagi DAP jadi kerajaan. Sebab Zahid kata, kalau tak boleh bentuk kerajaan, terpaksa bentuk dengan DAP. Kita pun jadi bodoh, pergi sokong dia. Bagi Syarani jadi. Lepas tu Syarani duk hentam kita tiap-tiap hari, kita jadi barwa kepada UMNO. Buat apa? Biar pilah. Mereka nak pergi duduk dengan PKR. Mereka nak pergi duduk dengan DAP. Biar pilah. Mereka pergi duduk. Kita jadi boleh. PRU15 kita masuk dalam pilihan raya. Kita senyum. UMNO pergi dengan PKR DAP. Dan kita nak pergi duduk tak? Jangan kalut tuan-tuan. 12 bulan. 12 bulan bukan lama. Pejam celik, pejam celik, pejam celik pilihan raya. Bukan lama pun yang kita duk kalut nak jadi kerajaan ni dah buat apa? Bukannya kita dapat 3 juta, 4 juta kan? Kita dapat 2.6 bilion kan? Kita tak dapat apa? And makanya kita nak bekerja untuk rakyat. Berapa kita nak pergi duduk di situ? Tak payah pergi duduk. And 12 bulan, kita masuk pilihan raya, kita senyum. Man. Kita masuk, rakyat confirm 100% undi kita. Jadi kita janganlah duk fikir kata, oh, kan kita takut PKR dengan DAP jadi kerajaan. Tak payah takut.
Tak payah takut. Biar pi. Anwar nak jadi kerajaan atas sokongan Anwar. UMNO. Biar pi. Jangan risau. Biar pi. Bagi. Oh, tak boleh lagi Malaysia rosak. Malaysia tak rosak. Ah, nak rosak macam mana? Malaysia takkan rosak. Mereka bukan ada 2/3. Mereka tak boleh buat apa-apa dekat dalam. Di dalam perlembagaan pun. Malaysia takkan rosak. Jangan duk risau. And tak ada nak kata Israel main bom Malaysia ke, Amerika nak main bom Malaysia ke, tak ada. Jangan risau. Rakyat Malaysia ada. Jangan duk fikir lah bab tu. Bagi dulu kepada mereka. Bagi Anwar jadi Perdana Menteri dulu. PRU 15. Kalau UMNO sokong DAP, tuan-tuan, kita angkat tangan. Alhamdulillah, kita kata. Kalau UMNO sokong DAP, tubuh kerajaan, kita angkat tangan. Alhamdulillah. Sebab apa? Kita pi pilihan raya, tak payah kempen, tuan-tuan. Kita pi senyap punya. Cakap macam tu, ya. Cakap macam tu, ya. Orang terus bagi undi kepada kita. Orang yang bagi undi kepada kita, orang takkan bagi kepada UMNO. Jadi, jangan risau. Jangan kita melayani UMNO-UMNO yang bangang ini. Tak perlu kita melayani mereka. Tak perlu kita entertain mereka. Kita buat bodoh saja kepada mereka. And, Puan V yang buat live. Banyak yang terpendam, semua akan keluar. Dah boleh tidur lena. Rasa puas, tiada tekanan perasaan. Betul, 12 bulan tak lama. PRU 15 kita lawan habis-habisan. Kuat lagi Fik, buat pencerahan. PRU 15 sebelah kaki dah PPBM 6. Betul, PRU 15. Kalau kita berkecuali, tuan-tuan, sebelah kaki dah kita menang. Sebelah kaki dah kita menang. Tak payah risau. Tak perlu duk gelang kabut, duk pisang SD apa segala, magnet apa bala ni semua. Tak payah buang masa. Tak payah sayang. Kita buat bodoh. Tengok pejuang mereka buat macam mana. Mereka ada 6 orang. Mereka ada akal. Ada mereka pergi duduk dengan Anwar. Tak ada. Mereka buat bodoh. Mereka buat kerja mereka. Kita pun pergi jadi macam mereka lah. Kita buat bodoh. Tak payah kita duduk layan. Duduk pergi entertain mereka ni. Sebelah kaki kita dah menang dah dalam PRU 15. Kalau tengok berdasarkan reaksi rakyat dekat dalam Facebook Tan Sri tadi, sebelah kaki kita dah menang dah. Tuan-tuan, lillahi ta'ala saya cakap, tuan-tuan, berapa orang tua yang telefon saya menangis-nangis sebab Tan Sri letak jawatan. Jadi kita ni dah seronok dah. Tadi depan ketua bahagian saya pun ada orang telefon menangis. Syafiq, betul ke Tan Sri letak jawatan? Menangis, tuan-tuan. Rakyat nakkan Tan Sri. Jadi kita ni dah sebelah kaki dah nak menang dah dalam pilihan raya. Yang kita dah pergi jadi bodoh nak pergi bagi kerjasama dengan UMNO ni berapa? UMNO kalau kita pergi duduk dengan mereka, berapa kursi dia boleh bagi kita? 20 kursi dia bagi. Dekat PAS. PAS ni ada muafakat nasional ni, saya nak bagi tahu. Orang Bersatu tak duduk dalam Dewan PWTC. Orang Bersatu tak tahu, tanya orang PAS. Duduk dalam Dewan PWTC teriak. Selama ni Melayu Islam berpecah. Teriak bagai nak mampus punya teriak pun kena game dengan UMNO. Jadi kita ni pun dapat 20 kursi daripada UMNO. Sampai kena merayu minta dekat UMNO 50 kursi. Agak-agaklah kita yang Bersatu ni, kalau kita pergi jadi baruah UMNO, dia nak bagi berapa kursi kat kita. Dia silap hari bulan. Dia bagi kursi kat kita, silap hari bulan 5 kursi yang kita bertanding. Jadi kita jangan duk pergi jadi baruah mereka. Biarlah mereka terjun bersama dengan labu-labunya. Tak payah bagi sokongan kat mereka. Itu cukup jelas, tuan-tuan. Cantik cikgu. Dalam Dewan PWTC dia teriak, Melayu Islam berpuluh tahun sejak merdeka kita bergaduh, akhirnya PAS dengan UMNO Bersatu. Peluk ni, peluk, tuan-tuan, peluk. Pak Haji peluk UMNO, cium pipi, tuan-tuan, macam ni. Cium UMNO. Ni katalah muka UMNO akan cium. Macam tu punya cium. Itu pun kena kencing kan mereka. Kita nak pi jadi baruah mereka. Tak payahlah, tuan-tuan. Tak payah pi jadi baruah mereka. Tak payah pi jadi baruah mereka lah. Lagi bagus. Kat Perak pun kena. Tak payah. Duk pi cium pipi kan. Anak-anak ni, apa nama? Sama Islam. Anak, memaafkanlah apa yang UMNO buat kepada anak.
Kan, harap enter pun maafkan jugalah ana. Kan, ni tuan-tuan, apa yang UMNO tak buat kat PAS? Kan, 10 tahun kena ASA, kena masuk dalam lokap, kena simah dengan ayak, kena pukul. Tak apa, ampun, disebabkan apa. Nak pergi duduk ke kira kencing dengan mereka. Tak payah. Saya duduk ada time tu. Saya sendiri tengok bagaimana drama itu berlaku. Bagaimana sesi apa telenovela itu berlaku. Sebagaimana satu filem yang saya tengok di TV3 yang menceritakan tentang kisah cinta di antara anak Datuk Seri dengan anak tukang rumah. Saya ibarat drama yang cukup indah. Tuan-tuan tengok, cukup indah di mata. Tetapi memang tai yang menyembur-nyembur keluar di sebaliknya. Jangan kita dupi jadi baru ada, Pak. Jangan kita dupi jadi baru ada, Pak. Orang macam tu tak ada dalam konvensyen tu. Saya kena tanya orang yang ada. Orang yang ada, dia boleh cerita dekat enter-enter semua, enter-enter semua, apa yang berlaku dalam tu. Anak entom begitu begini. Anak entom begitu begini, ya betul. Hari ini bukti tak nampak rakyat suka Tan Sri Buya Yassin. Jangan letak jawatan, rakyat dah buka mata, betul ya. Lepas ni Syafiq dah tak ada apa benda pula, bukan saya duduk terima income pun. Jangan kencing lah, Fik, kencing. Bala, tak hidup kencing apa, habis tengoklah YouTube pun ada. Kan, enak, entum pun semua segala ini. Kan, lepas tu orang tekam orang. Okey, tuan-tuan. Malam ni kita sambung lagi. Kesian kat mereka. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.